اعوذ بالله اسمع عليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد. ابو خبار سيدنا penonton Sayalah ustaz biar tahu jangan keliru saya mengharapkan walau di mana jua ada semua berada mudah-mudahan senantiasa dalam keadaan sihat walafiat dirahmati dan disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin alhamdulillah syukur kehadra Allah Subhanahu wa taala ibu-ibu ayah-ayah bakal penghuni syurga Allah Subhanahu wa taala kembali kita bersiaran pada pagi ini bagi edisi 11 Disember Ahad 16 Jamadil Awal 1444 Hijri dan syukur atas segala nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepada kita dan pada pagi ini kita sambung topik tafsir tarannum serta tadabbur surah as-saffat ayat 19 sehingga ayat yang ke-21 kesinambungan ataupun sambungan daripada ayat yang semalam yang telah pun kita bacakan dan juga kita hayati serta tadabbur masih lagi kita bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Ahmad Terbizi Haji Ali. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Moderatornya berubah Ustaz sekarang ini. <laughs> Allah Kita doakan kesembuhan Al-Fadhil Ustaz dan juga senang penonton ya, kepada Da'i Fahmi yang diuji dengan sedikit keadaan kesihatan yang tidak mengizinkan. Dan kita doakan semuanya mudah-mudahan stay safe sentiasa dan amalkan SOP yang telah pun digariskan kepada kita insyaAllah. Dan Sedikit info saya dan juga sidang penonton iaitu uh, Murtaza Da'wah Center. Sebuah pusat komuniti Islam ulung yang dinamik mengimarahkan fungsi masjid 24 jam sebagai aset ekosistemnya. Memecah stereotip masjid, Murtaza Da'wah Center mendominasi tren dengan mewujudkan hub gaya hidup sunnah dilengkapi Stadium Isukan, e Taman Permainan Kanak-Kanak Dalam Masjid, Kapsul Hotel dan Rumah Kucing bakal menyinar sebagai mercu tanda Kedah Darul Aman 2030. Muntazah Dakwah Center di sini kecintaan Islami bermula. Baiklah kepada ustaz okay. dan juga sedang penonton apabila kita sebut tentang tadabbur serta taranum surah Saffat saya ini ustaz kita sambung iaitu ayat yang ke-19 sehingga ayat yang ke-21 iaitu surah yang ke-37 di dalam al-Quran ...letaknya pada juzuk yang ke-23 dan merupakan surah makiyah memiliki 182 ayat. Dan sebelum saya serahkan kepada Fadli Ustaz untuk uh, mukadimah ataupun bacaan Quran kita pada pagi ini... ...para penonton yang ingin mengajukan soalan dan juga kemusikilan... ...jalankan tanggungjawab anda, hubungi kami menerusi talian yang tertera di kaca TV anda... ...atau paling mudah uh, hantarkan ataupun tinggalkan komen anda, soalan anda menerusi ruangan komen di Facebook Tanyalah Ustaz TV3 dan jangan lupa yang menonton menerusi FB Live untuk tekan butang kongsi dan Tanyalah Ustaz juga untuk makluman para penonton sebagaimana biasa kita bersiaran serentak menerusi TV3 dan TV9 dan di TV9 kita lanjutkan 30 minit siaran tambahan sehingga jam 8.30 pagi jadi terus setia dan kekal bersama kami sehingga ke hujung rancangan insyaAllah. Baik waliu, Ustaz makam ataupun taranum yang akan kita gunakan pada pagi ni. Seingat ingat bayati O Ustaz. Ha, saya teka je Ustaz. Ya. Allah, Terima kasih kepada Dai Anas selaku moderator dan juga memberikan kepada kita mukadimahnya. Alhamdulillah dan uh, kepada penonton yang saya kasihi sekalian. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajmain amma wa ba'd. Uh, InsyaAllah untuk uh, pagi ini, uh, semalam saya baca Taranum Kurdi. Kurdi. Uh, Kurdi yang mungkin uh, sebahagian tertanya-tanya, apa pula Kurdi ini? Biasa <laughs> dengar Bayati, Hijaz, Soba, Nahwan, Ras, Jiharkah Tak pernah dengar Kurdi. Uh, uh, Kurdi ini satu-satu gabungan, satu pecahan yang biasanya ditumpang pada Taranum Bayati, hmm. Taranum Nahwan. Uh, bayati seperti mana uh, Daki sebut tadi lah. Kerana uh, Kurdi ni dia dia lagu yang menyentuh jiwa. Yeah. Alunan dia, dia dia memang alunan dia bersifat uh, kerendahan, uh, bersifat syahdu. Uh, syahdu. Mm -hmm. Maksudnya kalau kita baca tu alunan tersebut sesuai dengan ayat-ayat yang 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 berbentuk uh, ayat menggemparkan, berita-berita yeah. yang berkaitan dengan hari akhirat, uh, hari kiamat, kebangkitan kerana kita nak menghadirkan kisah uh, kisafan maka uh, sesuailah kita menggunakan taranum kurdi juga yang dekat dengan kurdi itu bayati dan juga nahwan lah uh, kerana dia pecahan daripada itu akhirnya kurdi ini menjadi menjadi uh, mendapat tempatlah di kalangan okay. uh, pembaca-pembaca al-Quran kalau Sheikh uh, Syekh uh, Musyari Rashid Al-Afasi uh, itu terkenal juga dengan taranum kurdi ya eh. mm. masya allah jadi boleh kita mulakan? Ah, boleh Ustaz, insyaAllah. Tak sabar-sabar ni para penonton menantikan dengan masam di rumah, ah. insyaAllah. Baik, insyaAllah kita akan bacakan daripada ayat ke-19 hingga hmm. ayat yang ke-21. <coughs> A'udzubillahiminasyaitanirrojim. بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ فَإِنَّمَا 光。 أصلي الذي <سؤال> كنتم به تكذبون صدق الله Allahul Azim para penonton untuk uh, maksudnya ustaz uh, dengan izin saya bacakan untuk ayat yang ke-19 kebangkitan ini mudah kerana sesungguhnya ia boleh berlaku hanyalah dengan satu jeritan suara sahaja maka dengan serta-merta mereka semuanya bangkit melihat apa yang akan jadi dan ayat yang ke-20 dan pada saat itu mereka berkata wahai celakanya kami ini ialah hari balasan dan ayat yang ke-21 lalu malaikat berkata kepada mereka ini ialah hari memutuskan hukum untuk memberi balasan yang dahulu kamu mendustakannya surakallahul azim ustaz ya baik alhamdulillah kita dah membaca daripada ayat 19 hingga 21 dengan bacaan mudah Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan keberkatan kepada kita dan menurunkan rahmatnya kepada kita semua Sebagaimana kita diajar untuk berinteraksi dengan Al-Quran Al-Quran ini uh, pada beberapa situasi Ada ketika kita sama-sama baca Kadang-kadang uh, kita baca Yasin secara berjamaah Baca surah Al-Kahfi, baca As Sajdah, Al-Mulk uh, ada, ada sebuah masjid, dia selepas Isyak memang dia akan baca hmm. Al-Mulk okay. Maknanya uh, ada ketika kita baca beramai-ramai hmm. Ia satu benda yang bagus Tapi ada ketika Al-Quran ini uh, Perlu uh, seseorang yang baca dan kita mendengarnya seorang yang baca kita pun mendengar bacaan al-Quran. Itu juga menjadi satu uh, cara kita berinteraksi dengan al-Quran. Uh, jangan kata bila bila kita dengar seorang baca kita pun nak ikut baca ambi, uh, nak ikut baca jugalah, mm -hmm. nak ambil punya kelebihan. Ya betul, tapi ada ketika situasi kita perlu dengar al-Quran. Yeah. Sebab dengar al-Quran al tu bila dengar al-Quran sebab tu al-Quran sebut apa? Fastamiu. Kamu dengan, dengar dengan teliti dan kamu diam. Kenapa dengan dua perkara tadi menjadi satu ibadah dengar dan diam itu dan kamu akan beroleh kebaikan beroleh ilmu beroleh kita kata apa rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala sebagaimana jelas dalam al-Quran Allah Ta'ala sebut la'allakum la'allakum turhamun hmm. Jadi iaitu tidak setiap masa dan ketika Betul. kita perlu berada dalam keadaan kita membaca dan kadang kita perlu mendengar Betul. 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 juga. Betul. Jadi masya-Allah ta tabarakallah demikian antara yang telah pun disampaikan dibacakan oleh al-Fadhil Ustaz hmm. Untuk ayat yang ke-16 hingga ayat yang ke-21 surah Sofat dan uh, Fadil Said mungkin sebagai tanda dan juga penghayatan kita bersama untuk uh, penafsiran sebagaimana yang disampaikan oleh para ulama berkenaan dengan ketiga-tiga ayat ini Ustaz berita follow meskipun ayat yang telah kita baca tadi uh, sudah pasti sambungan daripada uh, apa ni ayat-ayat semalam yang berkenaan dengan uh, kaum musyrikin yang jelas mereka menafikan hari kebangkitan hmm. dengan mereka memberi alasan demi alasan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala mustahil mampu membangkitkan manusia sebab itulah dalam ayat itu walaupun mereka melihat kebenaran wa idza zukiru la yazkurun apabila mereka di diperingatkan al-Quran mereka tidak mereka mengendahkan hmm. mereka tidak hirau apabila mereka melihat mukjizat pula juga mereka bantah mereka bukan sekadar bantah tapi mereka mengejek-ngejek hmm dan juga mereka last kali mereka mengatakan al-Quran tidak lain tidak bukan sihir mereka label supaya mudah kerana mereka tahu al-Quran dan, dan dan mereka sebahagian daripada mereka tahu kebenaran bahkan mengakui agama Muhammad ni paling benar tapi kerana takut celaan demi celaan apa nama ni apa yang telah mereka amalkan secara tradisi mereka yeah. akhirnya mereka meneruskan juga berada dalam kekufuran maka Lalu uh, team uh, keluarlah perkataan mereka mereka buat satu kiasan yang tidak betul mereka uh, menggambarkan mereka uh, manusia memang tidak mampu uh, tapi mereka samakan manusia ini dengan Allah dengan masuk mereka buat satu perpekias yang salah kias uh, ma'al iaitu hmm. kias yang tidak betul kemampuan manusia yang terbatas dengan kemampuan Allah sudah pasti Allah Subhanahu wa mudah bagi Allah taala nak melakukannya dengan mereka kata adakah boleh hidup kembali Uh, tulang belulang yang dah hancur uh, Yang dah menjadi debu aina lama ba'uthu Boleh bangkit balik ke? Boleh hidup balik ke? Awal awalun Macam mana pula dengan Datuk Nenek Moyang kami dahulu? Kalau kami dah hancur Mereka lagi hancur dah lama dah Takkan Allah Ta'ala Mustahil Allah Ta'ala boleh Ini cakap-cakap uh, mereka Logik-logik uh, Mereka menggunakan logik uh, Mereka <laughs> buat pemandangan Dengan diri mereka yang Betul. terbatas uh, hmm. Kul na'am wa antum da'khirun Katalah Muhammad Ya benar kamu akan dibangkitkan tapi dalam keadaan kamu hina dina Allah. wa antum dakhiru hina dina dengan maksud di hari akhirat nanti mereka akan dihumban ke dalam neraka disebabkan ketidakpercayaan mereka kepada hari hari hmm. kebangkitan maka ayat kita baca tadi fa inna ma hiya zajratun wahidah dah telah dibacakan ke makna kebangkitan ini sangat mudah bagi Allah kerana ia hanya adalah zajratun wahidah hanyalah dengan satu suara sahaja dalam kitab-kitab tafsir yang muktabar menyebut Zajarah hmm. zajrah itu ayat as-saihah satu tiupan hmm. ataupun kita sebut sebagai tiupan sangkakala saihatun wahidah dengan sekali tiupan sahaja dah uh, boleh berlaku dia panggil apa uh, apa nama ni uh, saiha ataupun nufkhah uh, nus nuskhatul nuskhatul ba'th uh, tiupan yang menyebabkan semua bangkit, bangkit. Uh, ada beberapa lah uh, di kalangan ulama menyebut tentang uh, tiupan sangkakala hmm. yang mana Selepas itu faidahum yang zurun mereka semua akan bangkit kembali mereka melihat itulah kebenaran apa yang telah mereka dustakan pada hari itu. Itu pada ayat ke ayat, so, pada ayat ke 19. Selepas ayat ke-20, sudah pastilah uh, bibit-bibit penyesalan daripada mereka. Qalu ya wailala, ya wailana. Mereka mengatakan, habis dah hari ini celakalah kami. Hmm. Ha, celakalah kami, habislah kami, kenalah kami hari ini. Hari ini hari dah, hari yaumuddin hari satu kata kata yaumuddin di sini dengan maksud hari pembalasan lah. Hmm. yaumul jazaa sebagaimana disebut dalam kita-kita tafsir yang muktabar hmm. dengan maksud hari pembalasan sesuai dengan konteks-konteks ayat hmm. yaumuddin hmm. Hada yaumul fasl allazi kuntum bihi tukadzibun lalu malaikat berkata kepada mereka ini adalah hari yang memutuskan hukum yaumul fasl hari keputusan yang kalian dahulu yang telah uh, kalian dahulu memberi alasan ataupun yang kalian dustakan uh, kepada du hidup di dunia dahulu. Hmm. Ini secara sepintas lalu uh, makna ataupun uh, sedikit uh, terjemah ataupun tafsir daripada kitab-kitab uh, al -kitab tentang tiga ayat yang kita hmm. baca pada hari ini. Allahu Akbar. Hmm. Penyesalan yang sudah tidak ada gunanya lagi Ustaz. Ya. Ini ya. yang digambarkan di dalam surah. Sofar ayat yang ke-19 hingga ayat yang ke-21 banyak lagi akan kita kupas dan juga kita kongsikan. Terus dia menonton Tayyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru kembali bergabung selepas. Alhamdulillah masih lagi terus dia bersama dengan Taelah Ustaz biar tahu jangan keliru para penonton ibu-ibu ayah-ayah bakal penghuni syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah kita masih lagi pada membicarakan tafsir Taranum serta tanda bur surah As-Saffat ayat yang ke-19 hingga ayat yang ke-21 dan kita masih lagi bersama dengan Al-Fadil Ustaz Ahmad Trimizi Haji Ali dan untuk sambungannya tadi kita telah pun mendengarkan bagaimana bacaan Uh, yang telah pun diperdengarkan oleh Fadil Ustaz serta uh, terjemahan dan juga sedikit tadabbur yang telah pun dikongsikan dan kita nak sambung Ustaz ya. untuk ayat yang ke-21 iaitu lalu malaikat berkata kepada mereka ini ialah hari memutuskan hukum untuk memberi balasan yang dahulu kamu mendustakannya Fadil Ustaz Baik, terima kasih kepada Dayan para penonton yang dimuliakan. Alhamdulillah pada ayat 21 hadza yaumul fasl allazi kuntum bihi tukadzibun eh pada hari ini adalah hari yang pemutus uh, kita kata apa uh, satu hari yang sangat di, uh, digemparkan yang mana orang-orang yang menyesal dahulu mereka akan menyesal dengan penuh penyesalan kerana hari ini tak boleh lagi dah. Hmm. Hari ini tak boleh pergi ke mana dah. Ay hmm. eh, ibarat orang yang dah buat salah, ditahu dia buat salah, eh, katakanlah hari ini uh, polis datang hmm. untuk ambil dia ataupun dia, dia tak, bunyi, tak, tak, tak tak ambil lagi pun baru bunyi bunyi punya siren tu kan hmm. kereta tu Oh, dia dah mula kata habislah aku. Hmm. Ya waylana. Hah, habislah celakalah kami. Kena dah. Tak tak boleh nak lari hmm. ke mana-mana dah. Kena ha? kenalah sama ada penjara atau bebas, dua tu je. Hmm. Inilah yaumul fas. Ini adalah hari pemutus, hari uh, uh, apa nama hari di diputuskan sama ada syurga ataupun neraka. Hmm. Dan mereka sudah tahu dengan dengan keadaan hal demikian mereka yang mendustakan kebenaran, yang mendustakan dakwah daripada Nabi SAW yang mengejek kebenaran dan mempersendakannya inilah hari yang sebagaimana disebut oleh para ulama dalam kitab-kitab tafsir seperti al-Qurtubi dikatakan kepada mereka inilah hari yang telah kamu dustakan dan mereka pun sedar inilah apa yang perbuatan yang mereka lakukan di dunia dengan mendustakan hari kebangkitan maka berlakulah pada hari ini yang tidak boleh ke mana lagi tidak boleh lari lagi maka Uh, penuh dengan penyesalan. Maka sudah pasti kita bila kita baca ketiga-tiga ayat ini uh, kita mendoakan, kita mengharap bahawa Allah Subhanahu Wa Taala tak golongkan kita daripada golongan ini. Walaupun kita baca ayat ini oh ini orang yang ingkar dengan hari akhirat ni, ni ingkar dengan hari kepakitan Kami tidak. Dalam konteks kita mungkin uh, uh, yang orang muslim yang beriman mungkin kalau kita tanya kawan-kawan kita yang mungkin terjerumus di lembah uh, maksiat mm -hmm. uh, perbuatan-perbuatannya haram mereka masih lagi mengakui uh, adanya hari kebangkitan yeah. uh, cuma mungkin lalai dan sebagainya mm -hmm. tapi tetap diperingatkan kepada mereka uh, supaya inilah hari yang sangat besar kerana uh, apabila kita tidak beriman ataupun kita gagal memfokuskan tentang hari akhirat maka berlakulah hidup kita dekat dunia ini tidak seolah uh, tidak ada tujuan mm -hmm. uh, terumbang-ambing sebab itu pentingnya adanya hari akhirat kerana Allah Subhanahu Wa Taala tidak menjadikan manusia dengan dengan sia-sia semata-mata Allah hmm. Allahu akbar tabarakallah demikian antara intipati iaitu pada ayat ke-19 20 dan juga 21 pada ustaz terkadang bila kita sebut tentang terjerumus ke dalam kancah ke lembah kemaksiatan sebagaimana digambarkan oleh Fadil Ustaz terkadang rasa ingin kembali itu ada ya. tetapi gerakan untuk kembali itu ataupun rasa dipanggil hidayah tu. Ya. Hmm. petunjuk tu terkadang datang dalam pelbagai bentuk. Jadi terkadang untuk menyahut ataupun menyambut seruan itu mungkin memerlukan kekuatan. Kekuatan ya. yang bagaimana mungkin sedia ya. ustaz? Ya benar. Kalau kita kata masyarakat musyrikin Mekah jahiliah itu kenapa hmm. mereka tidak mahu menerima dakwah? Adalah beberapa faktor. Uh, antaranya faktor kita kata duniawi yeah. pertimbangan duniawi mm -hmm. uh, kita tahu kalau dalam masyarakat ketika itu ketika itu kalau ikut kalau ikutnya sepatutnya merekalah orang yang paling support yeah. uh, perjuangan Nabi sebab Nabi di, di kalangan suku mereka mm. Quraisy Walaupun ada Bani yang berbeza, hmm. tetapi sepatutnya mereka support. Hmm. Kalau Bani Israel marah kerana Nabi akhir zaman bukan di kalangan mereka, sepatutnya kaum Quraisy ini, dia berbangga. Hmm. Oh, Nabi ini di kalangan mereka. Tapi tidak, mereka menentang Nabi habis-habisan. Mereka mencerca dakwah Nabi dan sebagainya. Kerana apa? Pertama sekali, kerana pertimbangan duniawi. Hmm. Bayangkanlah, Kaabah itu menjadi pusat peribadatan kepada seluruh penjuru ataupun jazirah Arab yang datang beribadat kita tahu ada ada berhala-berhala yang 360 di sekitar Kaabah dan sebagainya dan ini menjadi peluang Uh, kepada sistem ekonomi mereka hmm. uh, kemasukan dan sebagainya Kalaulah lah dakwah <laughs> nabi uh, sudah pastilah uh, kita ke, <laughs> uh, pendapatan <laughs> tak lebih masuk orang <tuh>. tak ramai visa dan sebagainya yeah. kan jadi pertama faktor apa pertimbangan duniawi yeah. begitu juga kita pada hari ini ada soalan uh, daiyanah uh, ajukan kepada tadi uh, bagaimana bila kita terlalu mengutamakan dunia yeah. uh, bayangkanlah bila sampai waktu solat tak apalah uh, kalau solat solat uh, tak tak boleh solat bersama dengan awal waktu pun tapi solat juga okey hmm. lagi tapi bila kita anja uh, anja selas sekali tidak solat uh, bayangkan uh, perkara, perkara yang besar demikian rupa pun kita gagal uh, apa ni gagal untuk melakukan makin oh. lama kita akan makin jauh dengan hidayah Allah kenapa hmm. pertimbangan pertimbangan duniawi hmm. tadi material semata-mata hmm. dan sudah pasti juga antara lain juga ialah kalau kita lihat masyarakat musyrikin Mekah disebabkan uh, kita kata apa tradisi, -hmm. pengaruh tradisi dulu. Para Nabi, bahkan para Nabi semua yang ditolak dakwahnya, takkan aku nak ikut kamu sebab Betul. bagaimana dengan dakwah para Nabi turun, dakwah, temurun. dakwah turun temurun hmm. dulu. Awak dalam ayat ni, kalau ada ayat lain, Nabi Nabi Ibrahim upamanya. Qalu na'budu asnaman fanadhallulaha akifu. Kami semua-semua berhala inilah kami akan tetap sembah. <coughs> nabi Ibrahim tanya lagi, boleh beri manfaat mudarat ke? Boleh mendengar ke doa kamu-kamu ni? kan mereka tak boleh jawab lah sekali inilah apa yang datuk nenek kami sembah Allah dahulu Allah. begitu juga nabi mm -hmm. soleh qalu ya salihu qad kunta fina marjuwan qabla atanhana eh, dulu kami harap kamu jadi pemimpin sekarang ni kamu dok halang kami pula daripada ikut apa yang datuk nenek moyang itu banyak perjuangan para nabi yang Allah sengaja letak dalam Quran supaya kita tengok apabila kita terikat dengan tradisi yang salah menyebabkan hmm. kita jauh daripada daya. Hmm. Begitu juga bila kita ada di atas dunia ni. Kadang-kadang kita dah bagus, kita Islam dan sebagainya, tapi uh, tidak menjadi uh, syarat uh, mungkin mak ayah ataupun orang-orang uh, yang telah dulu pergi kepada kita melakukan kesalahan, kita juga membuat hmm. kesalahan tersebut. Sebab hmm. banyak kita istighfar dan Allah mengikut kebenaran. Hmm. Modal yang sama, ayat yang sama digunakan hmm. oleh mereka yang cuba menentang dakwah para nabi, para abiy alaihissolat wassalam yang digambarkan di dalam Quran oleh hmm. ustaz. Dan para penonton, jangan ke mana-mana. Kita akan sambung selepas ini. Terus dia menonton. tayangan Ustaz, biar tahu. Jangan keliru kembali selepas ini. tuan Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Al Alawi Al-Haddad pernah menyatakan bahawa bacaan Al-Quran merupakan ibadah yang paling afdal dan cara mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang paling agung, ketaatan yang paling besar dan pahalanya cukup luar biasa dan mulia. Demikian yang dijelaskan dalam kitab Nasihat Agama dan Wasiat Iman. Para penonton, alhamdulillah kita masih lagi bersama dalam tayangan Ustaz ...biar tahu jangan keliru dan kita masih lagi... ...membicarakan tafsir, taranum serta tadabur. Surah as saffat ayat yang ke-19 sehingga ayat yang ke-21. Dan kita masih lagi bersama bintang ilmuan ...Al-Fadil Ustaz Ahmad Tirmizi Haji Ali. Dan Al-Fadil Ustaz, untuk uh, ayat yang telah pun kita bacakan tadi... Mm -hmm. ...serta dengan taranumnya dan juga tadabur... ...ayat-ayat yang uh, disebutkan tadi. Bagaimana Allah taala uh, menempelak mereka-mereka yang menentang apa yang telah pun disampaikan kebenaran-kebenaran itu dan modalnya sama alasannya sama iaitu telah pun disebutkan oleh Fadil ustaz tadi ini turun temurun nenek moyang kami jadi alasan yang sama yang digambarkan di dalam Quran di dalam ayat yang lain juga disebutkan perkara-perkara sedemikian jadi mungkin sebagai sedikit sambungan ustaz uh -huh. tentang penentangan-penentangan yang bagaimana yang diterima oleh para nabi dan juga para rasul ustaz Okey, kalau kita lihat uh, sejarah uh, perjuangan dan penentangan mereka uh, banyaknya hampir sama apabila uh -huh. uh, diperingatkan tentang mereka. Bahkan Nabi SAW uh, ketika apa, Nabi uh, minta pamannya yang uh -huh. yang rapat dengan Nabi itu Abu Talib kan. Abu Talib. Uh, ucap uh, ya ami ataupun uh, uh, wahai pak cikku uh, ucapkan kalimah yang satu kalimah yang aku akan bela kamu di hadapan Allah. Salah. Ini untuk masuk syurgalah. Mm -hmm. uh, kita lihat uh, apa yang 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 di di, di dikatakan oleh uh, Abu Jahal ataupun uh, nak, nak kacau ni, nak kacau mm. dak nabi. Kata areng khas <laughs> je. Uh, apa atarabu an millati Abdul Muttalib Allah. Uh. Adakah kamu ni benci agama mm. bapak kau main bapak selalu? Ha? Apakah kamu benci dengan agama ataupun cara ibadat bapak engkau? Mm. Ha. Kamu punya modal. Mm. Ha? Itu saja modalnya. Lepas tu last sekali mereka akan mengatakan mereka label lah al-Quran ni uh, tidak lain tidak bukan mm. daripada Muhammad al-Quran ni sihir semata-mata uh, sehingga mereka Abu Jahal menggelakkan nabi ni orang yang uh, terkeluar daripada tradisi. Allah. Terkeluar daripada tradisi mm. supaya orang bagi orang takut. Mm. Oh ini Uh, bayangkan ayah-ayah uh, kita terpaksa kita nak salahkan datuk nenek moyang hmm. kita dahulu ha, sedangkan kita begitu sebab itulah kita pada hari ini kita um ...bila kita mungkin... Uh, ...mungkin orang-orang uh, dahulu daripada kita... ...mungkin dahulu bahan untuk uh, ilmu ataupun hukum hakan... ...tidak sampai kepada yeah. mereka. Mudah-mudahan Allah Ta'ala ampunkan mereka. Dengan oleh kerana mereka juga melakukan kesalahan... ...kita juga turut mengikut kesalahan tersebut. Yeah. Uh, dengan alasan ini tradisi kita. Kadang-kadang uh, saya ada satu tempat... ...bila saya pergi juga uh, saya kata ini uh, boleh buat... ...tapi biar begini. Ubah sikit yeah. cara begini, begini, begini kan. Yeah. Uh, tapi memang mereka awak agak sukar untuk menerimanya. Kerana mereka anggap itu tidak ada masalah. Uh, umpama kalau kita kata bersalaman uh, yang bukan apa nama ni, mahram bersalaman dan sebagainya uh, ataupun uh, mewajibkan kita kata mewajibkan uh, uh, ha, apa ni uh, uh, duit ataupun hadiah ketika hmm. kenduri dan sebagainya betul. ada setengah tempat menjadi satu wajib hmm. dan siap uh, ditulis-tulis nama lagi betul. mesti kalau tak teka, bagi tu rasa aib tak, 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 tak boleh Allah ha. jadi kita tengok benda tu kesan tu kesian orang-orang yang susah tak boleh nak, nak pergi <laughs> <Kenapa> <laughs> tak boleh nak pergi sebab kerana Malu apa betul. kerana oh, takut tak tak mampu nak bagi beri, beri wang dan sebagainya hmm. maka uh, ada tradisi-tradisi yang bagus tapi ya. perlu diubah sedikit supaya ia ia menjadi baik ataupun tidak dilihat kita kata apa dalam bentuk kezaliman dan ya. sebagainya. Allah akbar biar mati anak jangan mati adat. Yang ini adat oh. yang bersendi syarak. Ya, Itu betul. bagus diteruskan betul. ustaz. Insyaallah tabarakallah. Hmm. Baik. Ha. Jadi sekira inilah masa yang sesuai ustaz untuk kita raikan soalan. Kita telah pun selesai membicarakan tadabbur serta tafsir dan Taranum. Untuk soalan yang pertama ustaz, kita ada sahabat Facebook kita di ...laman Facebook Tanyalah Ustaz... ...Muhammad Hafizi Hafiz bertanya... ...Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh... ...Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh... ...apakah maksud teriakkan dalam ayat yang ke-19 ini? Mohon pencerahan Al-Faudi Ustaz. Terima kasih biar tahu jangan tiru. teriakkan Ustaz. Baik, dalam ayat ke-19 yang pertama kita baca tadi... Hmm. ...Fa'innama hiya zajaratu wahidah dan eh, sesungguhnya ia adalah boleh berlaku dengan hanya satu teriakan hanya satu jerikan suara sahaja yang dimasukkan dengan zajratun wahidah eh, sebagaimana dalam kitab-kitab tafsir yang muktabar antaranya tafsir al-bagawi eh, yang memasukkan eh, zajratun dengan maksud sayhatun wahidah ataupun eh, nufqatul ba'th dengan masuk kita kata apa tiupan sangka kala. Hmm. tiupan sangka kala ni para ulama bersisih ada yang mengatakan dua kali, hmm. ada yang mengatakan tiga kali. yang pertama hmm. nufkhatul faza' wa nufikha fis suri fa fazi'a man fis samawati wa fil ardh. Dengan masuk apabila berlaku tiupan yang pertama itu menyebabkan semuanya dalam keadaan faza' cemas, takut dan sebagainya. Allah. Oh yang kedua eh nufqatus dia dipanggil wa nufiqafisuri fa saiqaman Qaman tiupan yang kedua yang menyebabkan semuanya akan akan gugur yang mati akan akan meninggalkan alam ini dan adalah khilaf-khilaf di kalangan para ulama ada kata malaikat tidak seperti apa nama jibri dan sebagainya dan yang ketiga dipanggil nufqatul Ba'ath nufqatul Ba'ath, yakni tiupan yang membangkitkan maknanya mengeluarkan kembali Orang-orang yang daripada kubur Masing-masing akan bangkit kembali Untuk diterima amalan Ataupun di diberi pembalasan Ini yang, termasuk, yang dimaksudkan dengan Zajratun wahidah Ataupun sayhatun wahidah Dan digambarkan oleh para ulama Dalam kitab-kitab tafsir yang muaktabar Kerana perkara ini perkara-perkara yang Mesti uh, tak tidak eh uh, kita dapat tahu melalui dalil-dalil ataupun al-Quran dan as-sunnah hmm. hmm. lah. insya-Allah tabarakallah. Dan terjawab soalan sahabat kita yang bertanya tentang teriakan itu. Jadi uh, ada yang bertanya ustaz, saya, saya pernah tengok ada satu uh, diskusi ilmu Dia kata, "Ustaz, saya nak tanya dia kata, ustaz. Ni kesan PKP lama dia kata. Uh, sekarang ni malaikat israfil kan dia tiup sangka-kala. Jadi hmm. sekarang ni dia buat apa? Hmm. Jadi ustaz kata saya pun tak tahu juga sebab tak pernah jumpa israfil. Insya-Allah tabarakallahu soalan-soalan yang timbul akibat daripada mungkin kita belajar ni perlu kepada guru sahaja. Jadi kadang-kadang pertanyaan tu bagus tetapi perlu kepada melihat kepada situasi juga. Baik. Jadi kalau ustaz tu jawab pun tak memberikan kesan apa pun. Baik. Berikutnya ustaz San juga sedang peronton. Uh, soalan daripada sahabat Facebook kita yang kedua Nordiana Nana bertanya baik ayat yang ke-19 semua manusia dibangkitkan dalam keadaan dewasa termasuk yang meninggal sewaktu kecil soalannya ustaz adakah ahli keluarga mengenali keluarga mereka pada hari kebangkitan termasuk yang meninggal sewaktu kecil atau masing-masing memikirkan perihal diri sendiri dan tidak menghiraukan orang lain mohon pencerahan daripada ustaz Baik, ada beberapa keadaan ketika pada hari kebangkitan yang digambarkan oleh Nabi SAW dalam banyak-banyak hadis Nabi ketika waktu hari kebangkitan disebut dalam dalam dibangkitkan dalam keadaan yang begitu dah yang begitu dahsyat dalam keadaan tidak beralas dalam keadaan tidak berkhitan dalam keadaan tidak berpakaian dan uh, Aisyah tanya Nabi SAW, uh, so, adakah so dapat saling melihat masing-masing hmm. uh, sebab mendedahkan aurat. Oh, hari itu hmm. Nabi kan? gambarkan hari itu, hari yang sangat dahsyat. Tak sempat kita nak menghiraukan hmm. orang lain. Ketika hari uh, hari yang sangat besar, kita kata hari uh, murkanya uh, Allah SWT pada orang-orang yang yang tidak mahu kembali kepada Allah SWT. Hari yang sangat besar. Hmm. Uh, maka, uh, apa nama ini? eh uh, sebagaimana dalam ayat yang ke sebenarnya ayat yang ke-19 tu disebut apa yang, yang faidahum yanzurun maka dengan serta-merta... mereka semua bangkit melihat apa yang terjadi okey uh, mereka melihat masing-masing uh, mm -hmm. mereka melihat uh, inilah janji yang telah dijanjikan uh, sebagaimana kita baca apa nama ni surah yasin qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahmanu uh, selakalah kami siapa yang bangkitkan kami Daripada tempat tidur kami ini, ha? Ha? ini adalah janji Allah Subhanahuwataala yang telah uh, Ya Allah tersebut dalam Al Quran surah surah Yasin yang digambarkan tentang hari kiamat hari yang sangat besar hmm. ha? dan ada uh, kelompok kelompok manusia yang Allah Taala beri kelebihan pada hari kebakitan orang yang berpuasa umpamanya mulutnya yang, ber, yang, yang, yang ber, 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 berbau harum lebih harum manis ataupun daripada kasturi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala ini gambaran-gambaran orang-orang yang bangkit di hari akhirat kelak sudah pasti orang-orang yang beriman orang-orang yang bertakwa Allah Subhanahu Wa Taala berikan kebaikan kepada mereka dengan takwa yang ada dan orang-orang yang mengingkari sebagaimana dalam ayat ini mereka akan penuh dengan hina sebagaimana wa antum dakhirun ayat yang kita baca semalam wa antum dakhirun kamu dibangkitkan tetapi dalam keadaan penuh. Uh, Hina dina wa kullun ata'uhu da'khirin. Dalam keadaan tak nak buat apa. Rendah diri. Uh, bahkan dalam surah sajdah Digambarkan. Na'kisu ru'u sihim. Uh, mereka tundukkan pandang pandangan mereka. Hmm. Uh, pada hari itu mereka menyesal. Mereka nak yakin pun uh, tidak ada bergunanya hmm. lagi. Nafsi-nafsi Allah Allah. Allah. Hmm. saya nafsi, masing-masing. Aku, hmm. aku, engkau, engkau. Tidak hmm. ada masa lagi untuk kita melihat kepada hmm. orang lain. Bagaimana kekalutan. Oh, ada yang, sahaja sahaja. Sahaja. yang kedua tadi soalan mm -hmm. uh, Semua ini mengenali Di yeah. hadir akhirat nanti mm -hmm. Sebab uh, walaupun uh, umurnya Kalau uh, Nabi kata orang tua tak, masyurga, yeah. tak masuk syurga Dia jadi muda Tetap kita akan mengenali mm. Oh dia asalnya begini Macam yeah. kita kata budak lah uh, Kita tengok dia dah uh, Waktu dia kanak-kanak mm -hmm. Waktu dia besar tu Memang lain mm -hmm. kan. Tapi kita masih lagi mengenali Oh, oh sifulan mm. dan sifulan Dari keluarga kita mm. dan sebagainya yeah. Walaupun ha. berbeza usia atau umur tu kelebihan yang mm. Allah Ta'ala berikan Baik, uh, Fadil Ustaz, tu demikian uh, mudah-mudahan terjawab soalan sahabat kita yang bertanya. Dan mungkin kita boleh raikan lagi soalan yang berikutnya daripada sahabat kita Al-Ali Ali di Facebook. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayat yang ke-20 di dalam surah ini menyatakan tentang penyesalan dan penghinaan pada diri sendiri oleh mereka yang engkar semasa hidup di dunia dahulu. Hmm. Mengapakah mereka menyalahkan diri sendiri dan menyesal ketika itu adakah mereka mengharapkan simpati daripada Allah Subhanahu wa taala agar terlepas daripada seksaan ketika itu mengapakah penyesalan sedemikian dinyatakan di dalam al-Quran mohon pencerahan ustaz terima kasih hmm kalau kita lihat dalam uh, banyak ayat-ayat al-Quran begitu banyak uh, dialog-dialog yang Allah Taala sebut uh, Uh, apa nama ni daripada orang-orang yang menyesal hmm. di hari akhirat mudah-mudahan kita baca ayat macam ni Allah Taala tak ta golongkan lah daripada orang yang akan mengungkapkan satu skrip-skrip yang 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 kita kata uh, sangat menyesalkan di antaranya ni ayat yang kita baca hari ini 20 hmm. ya wailana celakalah kami hari ini mereka tahu kerana mereka telah dustakan hari kebangkitan dan dalam ayat surah sadah wahai uh, Tuhan kami hari ini kami lihat dah kami dengar dah ha, kami dah tahu dah kebenaran ha, tolong kembalikan kami sekejap ke dunia Uh, farujin uh, anak mang salihan kami untuk beramal soleh banyaklah ayat ada yang sebut sampai spesifik kami nak balik dunia nak fa'af sadakallah kami nak bersedekah nak jadi orang soleh uh, kami sedar dah pada hari ini kami hmm. dah melakukan kesalahan kami mengharap memang, memang, memang akan mengharapkan uh, uh, Ehsan dan sebagainya tapi biarlah kita sesal dahulu dekat dunia ini sebelum di hari akhirat tidak berguna lagi hmm. kerana Allah taala akan mengadili apa yang kita kerjakan di atas dunia ini. Sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tiada gunanya. InsyaAllah kita akan sambung sedikit lagi penjelasan kepada soalan sahabat kita tersebut. Terus menonton. Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru kembali bergabung selepas ini. Alhamdulillah, terima kasih, terima kasih dan terima kasih kurang lebih sejam kita bersiaran semestinya dalam Tanya Ustaz. Biar tahu, jangan keliru para penonton, ibu-ibu, ayah-ayah bakal penghuni syurga Allah Subhanahu SWT. Amin, insyaAllah. Alhamdulillah, selamat berhujung minggu dan terima kasih atas kesetiaan anda untuk terus bersama dengan Tanya Ustaz. Biar tahu, jangan keliru dan masih lagi kita bersama dengan Al-Fadir Ustaz Ahmad Termizi Haji Ali. Untuk tafsir, taranum serta terdabur surah as saffas ayat yang ke-19 sehingga ayat yang ke-21 dan kita ada sahabat pemanggil Ustaz sebelum kita sambung soalan tadi hmm. kita ada sahabat pemanggil di talian pada pagi ini Halo Assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Dari Anas dan Ustaz Ahmad Tarmizi Haji Ali Saya Omar Abdul Majid dari Felda Cini Timur 3 Pekan Faham Assalamualaikum Ustaz dan Da'i Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Ya soalan saya gini Ustaz Ustaz, bagaimana kita dah baca tadi ayat yang ke-19 dah tertabur tadi, apabila kita dibangkitkan kelah di sana, macam-macam yang akan berlaku dan kita pun tak dapat nak baca apa, tak cerita hal orang dan tak dapat nak fikir hal orang dan kita sendiri je. Soalan saya, apabila timbangan kita ni antara baik dan buruk ini Ustaz, sama berat dan apakah yang ini yang jadi masalah. Sekiranya timbangan kita ini sama berat. Kalau berat belah uruk itu, dah tentulah. Dah belah baik itu pun, dah tentulah. Kita dah tahu. Tapi sama berat. Dan apakah anak yang masih kecil itu dapat membantu ibu dan ayahnya ketika timbangan yang sama berat ini? Ustaz, apakah benar? Ada boleh Si anak yang membantu ibu dan ayah di dalam keadaan hmm. ini yang meninggal masa kecil dan belum lagi lah dikira amal ibadah ini, ini, Ustaz. Itu soalan saya, Ustaz hmm. dan Da'ni. Terima kasih banyak, Ustaz dan Da'ni. Assalamualaikum. Assalamualaikum, warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Tuan Haji Omar Abdul Majid. Soalan yang cukup menarik tentang, hmm. kalau saya tak salah, syafaat, Ustaz. Ya, syafa okay. Jadi mungkin sikit penjelasan untuk Ustaz. Uh, begitulah. Uh, pertama sekali, kita tidak dapat mengetahui ya yeah. uh, apakah amalan kebaikan kita mengatasi hmm. uh, dosa yang kita lakukan uh, adakah uh, taubat kita adalah diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala kita tak tahu itu hmm. maka kita tetap melakukan kebaikan uh, di sinilah uh, kita kata banyak perkara-perkara yang kita sentiasa mohon kepada Allah Subhanahu hmm. Taala Syafa'at, Al-Quranul Al Karim, syafa'at Ataupun orang-orang yang telah meninggal dalam usia yang kecil Mudah-mudahan dapat membantu kita di hari akhirat kelak hmm. Kerana apa, beruntunglah orang yang meninggal dunia ini Tanpa dia membawa dosa Allah. Tapi menjadi satu tugas yang sangat berat Bila dia mati, dosa dia tak diampunkan Allah. Dah mati dah Uh, peluang nak bertaubat dah tak ada dah mm -hmm. uh, Dan kita uh, uh, mengharapkan tadi uh, Kita mengharapkan kita berdoa kepada Allah SWT Mudah kebaikan yang kita baca Puasa yang kita buat mm -hmm. uh apa ni Quran yang kita baca dan kebaikan-kebaikan yang kita buat sedekah dan sebagainya dan juga eh, kalau kita ada eh, anak yang yang ramai di kalangan kita yang meninggal ketika usia kecil mudah-mudahan ia juga menjadi eh, membantu kepada kita hmm. eh, semua yang paling yang paling penting ialah kita terus beramal dan kita banyakkan bertaubat istighfar kepada Allah Subhanahu hmm. eh, Wa Taala moga-moga Allah Taala berikan kebaikan kita hmm. di sana nanti Allah Wallah. Allah alangkah beruntungnya yeah. seorang yang walaupun telah lama pergi hmm tetapi pahalanya masih berjalan ya. ustaz. Benar. Dan alangkah malangnya sedihnya orang yang telah lama pergi tetapi dosanya masih berjalan. Nauzubillah bizalik. Jadi kita doakan mudah-mudahan kita semua berada dalam keadaan orang-orang ya. yang layak ya. mendapat syafaat ya. di akhirat. Kita. Amin insya-Allah mudah-mudahan. Dan tadi ustaz ada ya. sahabat kita bertanya di Facebook mungkin sedikit uh, ulasan tambahan ya. tentang kalau saya tak salah Al-Ali bertanya tentang uh, soalan penyesalan ya. di akhirat. Bagaimana menyesal-menyesal tapi kadang-kadang tu kita baca ayat-ayat tentang penyesalan tetapi masih lagi kita terjatuh ke dalam lembah-lembah yang dilarang oleh Allah Subhanahuwataala mungkin sedikit kata-kata uh, semangat mungkin hmm. ataupun bagaimana cara untuk kita istiqamah dalam kehidupan kita Ustaz. Ya uh, untuk istiqamah hmm. uh, menarik juga ada uh, hmm. para ulama uh, menyebutkan uh, mengajarkan kepada kita kita keluarkan uh, keluarkan hmm. kalau ayat al-Quran ataupun hadis-hadis atau kita membaca tentang uh, kelebihan-kelebihan uh, orang buat baik. Yeah memberi semangat kepada kita dan kita baca peringatan-peringatan yang orang-orang yang melakukan kejahatan ya hmm. ha? macam mana bentuk siksaan. sebab oh. Allah Taala dah beri gambaran tu apa yang kita boleh rasa yeah. kalau api kat dunia kita dah tahu api bagaimana hmm. panas tapi akhirat bergana gana ashaddu harah dan syurga pula Allah Taala berikan gambaran kepada kita juga syurga itu yang kita boleh nampak walaupun tak seperti mana kita bayangkan ya. yang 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 sebenar yang hakikatnya tapi dah kita boleh bayangkan ya. sebenarnya membantu kepada kita meningkatkan motivasi kepada kita Walaupun macam mana pun kita tetap nafikan iman tu ada ketika dia naik, ada ketika kita turun ada ketika kita semangat dengan kata ayyazidu ta'ah ya. dia dia bertambah dengan ketaatan yang lakukan apabila kita lemah lemah sedikit di saat tu tapi jangan kita ...itu bukan satu perkara yang pelik. Tapi kita tetap berada di atas jalan kebenaran yang penting. Allah, Allah, Allah. berkata, mudah-mudahan menjadi panduan dan juga semangat kepada kita... ...untuk kita terus isi dengan amal kita. Fadhil Ustaz dan juga sedang penonton. Kita ada sahabat pemanggil yang kedua pagi ini. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam <tuk> warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Puan. Silakan. Ya, saya Siti Mohani Mursid dari Banting. Ya. Uh, saya ingin bertanya. Uh, kalau... Uh, orang meninggal tu di kebumi satu liang lahan. Hmm. Jadi apakah kalau malaikat datang menyoal kan? Apakah dia nampak yang sebelah di soal, yang sebelah mendengar, nanti sama-sama di soal? Apakah begitu Ustaz? Saya ingin penjelasan itu Ustaz. Baik. Itu terima kasih so Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih puan yang bertanya soalan yang sekira kira uh, soalan tentang soalan ghaib besar eh kita uh, tidak mengetahui tetapi Tuh. mungkin ada penjelasan daripada para ulama tentang dikebumikan satu liang ni ustaz. Ah saya tak pasti wallahu <laughs> saya tak berani nak menjawab soalan tu. Yeah. Uh, yang pastinya uh, soalan tu berlaku mm -hmm. uh, uh, apa nama ni sebagaimana yang telah kita tahu soalan-soalannya dan uh, apa nama ni uh, ke hari-hari kita di di disimpan ataupun ditanamkan ataupun dikebumikan mm -hmm. uh, ketika itulah berlakunya kita kata apa uh, kiamat hmm. yang pertama ataupun uh, persinggahan pertama sebelum menuju kepada tempat-tempat hmm. persinggahan menuju alam akhirat Betul. yang yang seterusnya hmm. dan selebihnya wallahu a'lam saya hanya Allah yang Maha uh, mengetahui akan soal uh, jawab yang berlaku dalam kubur bagaimana walau dikebumikan ramai pun ustaz hmm. jadi benda itu kita tak nampak yeah. jadi kita serahkan kepada Allah Subhanahu Wa baik uh, berikutnya rahimah saud di Facebook bertanya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi di dalam tafsir ayat yang ke-20 sehingga ayat yang ke-21 disebutkan bahawa kedua-dua ayat ini adalah percakapan atau dialog yang terjadi antara sesama orang-orang kafir. Al-Quran bukan surah 446. Adakah orang-orang kafir di sana nanti mengulangi firman Allah yang banyak Allah Ta'ala firmankan tentang apa yang telah mereka dustakan? Mohon perbicaraan Ustaz. Baik, terima kasih pada saudari yang bertanya ayat 20 itu ayat uh, penyesalan daripada mereka ya wailana kami celaka dah pada hari ini hari ini hari hari pemutus hari pembalasan hmm. hada yaumul fasli allazi kuntum bihi tukazibun dan kita kita asal menyebut ini uh, uh, malaikat uh, hmm. berkata kepada mereka ataupun orang-orang beriman uh, berkata ini adalah hari pemutus yang kalian dahulu ada kata pula dikhitabkan hmm. kepada mereka pula ini adalah hari pemutus yang kalian dahulu dustakan dengan maksud gini Uh, soalan tadi adakah mereka mengulang-ulang? Memang kita akan melihat dialog ini. Mm -hmm. Kita akan melihat dialog ini. Sebab al-Quran banyak Allah isyaratkan, Walau tara izinmu, Mu, Wahai Muhammad. Kalau lah kamu tengok, ngerinya mereka orang-orang uh, yang berdosa itu nak disuruh ushim, menundukkan pandang mereka sambil mereka berkata, Wahai Tuhan kami, hari ini kami dah lihat, kami nampak dah, kami dengar dah, kami dah yakin dah. Hari ini tolong kembalikan kami ke dunia inna na apa ni inna mukminun. kami kami yakin pada hari ini dalam surah hmm, dalam surah mukminun tak silap saya bagaimana mereka minta rabbir jiun la ali a'malu salihan fi ma taraktu kalla hmm. wa kembalilah kami ke dunia sekejap pun tak apa dah untuk apa kami nak melakukan amalan-amalan soleh yang kami tinggal dulu kat dunia Allah. lalu kata Allah kalla dialog ini innaha kalimatun huwa qaul ini ada kata-kata kosong aja yang wow. kamu nak ucapkan sembang ha, sembang aja <laughs> kalau balik ke dunia pun sama juga so, jadi wow. macam itu kan wa min waraihim barzakhun ila tapi ini adalah dinding-dinding barzah yang sekitar hmm. kamu ini menghalang kamu untuk kembali ke dunia sehingga hari kebangkitan hmm. dialog ni pasti akan kita akan dengar hmm. nanti Mudah-mudahan kita bukan orang yang mengungkapkan lah. Skrip. Amin. InsyaAllah. Mudah-mudahan. Allah ya. buat gambaran yang telah pun ada Allah Ta'ala nyatakan dalam Quran yang akan berlaku pada masa ataupun disebutkan Yaumul Qiyamah. Baik. Berikutnya Ustaz, kita ada sahabat pemanggil yang ketiga pagi ini. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam dari Anas Kak Iyad sini Nohaya Ismail dari Rawang Ya Raya, okay, hari ini Kak Iyad silakan Kak Iyad buat panggilan dari Bukit Fraser Masya Allah berjalan <laughs> ya hujung, -hujung minggu ni insya Allah Sejuk-sejuk ah, sujud, sujud, ya. Nah, ya. okay, okey. Terima kasih Dari Assalamualaikum Ustaz Assalamualaikum Aha, Soalan Kak Iyad Boleh tak Ustaz gambarkan Adakah perasaan yang sama mereka lalui ketika dalam Yang dibicarakan aa, firman Allah dalam surah Ad-Dukon Dan lagi satu Kak Iyad nak minta Ustaz jelaskan aa, berapa aa, Golongan-golongan yang manakah yang langsung tidak akan yang akan Allah perihara daripada melihat az, betapa azabnya hari kiamat Ustaz? Nah, itu saja soalan Kak Ustaz. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah. Soalan yang cukup menarik daripada Kak dari Rawang Ustaz. Mm -hmm. Uh, dalam surah ad-dukhan saya tak pasti ayat mana mm -hmm. uh, cuma banyak dalam peristiwa-peristiwa yang Allah Taala gambarkan uh, dalam al-Quranul Al Karim antaranya dalam surah uh, apa nama munafiqun dalam surah mukminun dalam surah al-baqarah dalam surah-surah yang kita gambarkan ini adalah uh, kita kata apa satu uh, uh, satu peringatan kepada kita semua uh, dialog-dialog ini yang pasti akan diungkapkan oleh golongan yang munafik dan kalau kita lihat ada para ulama bila baca ayat ni antaranya walau tara iz wukifu ala rabbihim dalam uh, uh, ketika mereka nak di dihumbang ke dalam neraka jahanam dihumbang ke neraka kalau kamu lihat ketika itu betapa pengerinya mereka ada para ulama yang membaca ayat ini sampai pengsan Subhanallah. kan uh, seperti al-imam Ali bin Fudail bin Iyad Uh, anak kepada Hud bin Ali bin Ali dia meninggal dahulu tak silap saya membaca ayat-ayat seumpama gini Allah. sangat sangat merisaukan hmm. hati mereka uh, merisaukan hati mereka kenapa kenapa bimbang dengan kedahsyatan yang sangat besar hmm. ini yang sebenarnya bila kita baca ayat-ayat yang begini sebenarnya menghadirkan rasa takut bukan untuk menakut-nakutkan kita memang untuk menghadirkan rasa takut bayangkan kalau kita uh, solat dalam keadaan kita solat dalam keadaan uh, di depan kita syurga ataupun di bawahkan kita neraka oh. untuk mem, untuk membayangkanlah untuk kita hmm. nak buat ibadat tu supaya betul-betul khusyuk kan Be hmm. begitu juga bila kita baca ayat-ayat seumpama gini ayat neraka ayat syurga kita baca dengan penuh pengharapan ya Allah masukkanlah aku syurga bila baca ayat-ayat berkaitan dengan akhirat peristiwa uh, dialog begini kita minta ya Allah selamatkanlah aku daripada uh, kepanasan neraka jahanam hmm. daripada kepayahan uh, menuju kepada mahsyar minta hmm. Allah taala berikan kemudahan kepada Allah kita. Wallah. Itu panduan macam mana hmm. nak khusyuk dan sembahyang. Ustaz so, kita hmm. boleh amalkan yang diberikan oleh para ulama. Dan uh, berikutnya fadil ustaz dan juga sedara penonton, kita ada sahabat Facebook yang berikutnya yang bertanya soalan Jura Azlin Sufyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kita semua dalam rahmat dan lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin insyaallah. Baik, ayat yang ke-21. Inilah hari keputusan yang kamu selalu mendustakan. Adakah kata-kata ini datangnya daripada Allah Taala Ataupun malaikat Dan apakah tujuan kata-kata ini diungkapkan Mohon pencerahan terima kasih Ustaz Okey uh, Pertama sekali uh, Yang kita baca ini adalah firman Allah lah yeah. uh, Adalah kalamullah uh, Kalamullah kita kata apa Setiap huruf yang kita baca dapat kebaikan uh, Satu huruf dapat sepuluh kebajikan uh, Paling kuranglah batu nabi kata aku tak kata alif lam mim satu huruf hmm. alif satu huruf lam satu huruf mim hmm. satu huruf maknanya alif lam mim yang kita ungkapkan paling kurang pun 30 huruf dah hmm. kita baca hatta ayat 21 yang ditanyakan oleh uh, sedari tadi hadza yaumul faslilladzi kuntum bihi tukadzibun berapa banyak huruf kita nak kira pun tak sempat nak pakai kalkulator tak payahlah <laughs> tak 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 sempat masa tak sempat nak baca Quran pun cukup nabi kata apa satu huruf sepuluh kebajikan hmm. alif lam mim tu dah tiga huruf dah cukup kita hmm. boleh faham betapa gambar banyak maka ini adalah firman Allah semuanya ayat Allah ha? man qara harfan min kitabillah inilah huruf-huruf adalah kalamullah cuma kalamullah ayat-ayat Allah ada juga Allah Taala cerita melalui lisan lisan para malaikat lisan orang-orang beriman lisan orang-orang kafir orang Yahudi dia mengatakan Allah ni apa ni Isa Isa bin Maryam mereka hmm. mengatakan Uzai anak Allah ...ayat al-Quran tapi yeah. di atas lisan mereka sebab tu para ulama uh, dakyanas dan penonton mm -hmm. kalau ayat-ayat yang begitu ayat-ayat mengatakan sesuatu yang tak benar tentang Allah mm -hmm. dia sudut adabnya kita baca auzubillah cukup tak perlu basmalah basmalah Allah kan mm -hmm. ha maknanya auzubillah tu kita baca nak mulakan Quran mm -hmm. basmalah kita baca di di awal surah ya. Ada pun di tengah surah di tengah surah kalau kita tengok maknanya oh tak sesuai ni kata kepada ya. Allah cukup a'udzu billahi syaitonir rajim hmm. wa qalatil yahud uzair ibnullah tu ya. so, dah kena dengan ayat itu kita minta lindung kepada Allah Subhanahu wa taala daripada hmm. syaitan yang reja terus masuk pada ayat itu hmm. maka dalam ayat yang ke-21 juga ialah uh, dikatakan dalam kitab tafsir menyebut hmm. uh, malaikat mengatakan uh, kepada orang-orang yang menyesal itu inilah hari putus hari pemutus hari hukum dah hari ini yang telah kalian dustakan dahulu hmm. Allah insyaallah tabarakallah dan berikutnya ustaz kita ada sahabat pemanggil hmm. yang berikutnya di talian hello assalamualaikum waalaikumsalam wa <coughs> yeah, ah, yeah, uh, warahmatullahi ya siapa di talian Ya, cik, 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 Nak cik, Kemudian kita ada juga mempelajari dalam surah mungkin dalam surah Al-Safat enggak tak salah saya ada juga kaum-kaum apa kafir musyrik ini yang yang men, apa menuduh dan nak kita berteringkah di dalam uh, di akhirat nanti tapi dalam ayat ni kita tengok mereka menjina dan menyesal dan apa menjelaskan diri mereka sendiri tapi terdapat juga ada uh, ada, ada ayat yang mengatakan mereka menuduh di antara mereka semua hmm. mereka dan selain kedua bagaimana kita untuk menyesal terlebih dahulu sebelum kita menyesal di akhirat. Hmm. Itu saja soalan. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Situasi di mana saling menuduh. Ya. Bagaimana orang-orang yang derhaka kepada Allah Subhanahu SWT. Ustaz. Jadi macam mana nak menyesal awal ni nak bagi galakan sikit sakit. Okay. Betul. Uh, sebagaimana yang disebut oleh uh, Encik Elias tadi, benar yeah. dalam Quran menggambarkan bagi mereka, mereka ni orang yang bersalah. Masing-masing hmm. saling menuduh antara satu sama lain. Yeah. Mereka menuduh ikutan mereka, pemimpin-pemimpin mereka. Uh, menuduh mereka inilah orang yang kami kami ikut dahulu dicerita dalam jelas dalam al-Quran Tuhan azablah dia kali ganda daripada kami hmm. inilah menyebabkan kami uh, yang menjadi kami sesat dan sebagainya sebab tu dalam Quran uh, mengisyaratkan kepada kita untuk memilih ikutan yang baik, memilih pemimpin yang baik, memilih kawan pun yang baik. Laqad adallani 'ani ba'da id ja'ani. Maksudnya kita ikut kawan yang yang boleh memimpin kita ke jalan yang benar, yang ikut kawan yang bawa kita ke jalan yang betul. Sebab tu kadang-kadang nasihat untuk untuk diri saya dan yang ada anak-anak dan sebagainya. Kadang-kadang bila anak-anak nak masuk asrama kan, kita tak tahu nak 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 nak, nak apa, nak, nak, nak nasihat apa eh, uh, suruh jimat pun tak kena juga mm -hmm. jangan belanja jangan dan sebagainya dua perkara yang sangat penting sebab nabi beri isyarat belaka mm -hmm. yang pertama mm -hmm. al mar'u ala dini khalil mm -hmm. dengan masuk uh, setiap orang tu dia akan ikut agama kawan dia maka mm -hmm. pilih kawan yang baik pesan anak-anak pilih kawan yang baik dan dua jaga solat mm -hmm. insyaallah mencegahkan Allah. diri insyaallah pilih kawan yang baik jaga semayang mm -hmm. dua antara perkara yang mm -hmm. penting dan ustaz dan juga senang penonton kita sudah tak sudah kita akan tamat siaran di TV3 kita akan sambung lanjutan 30 minit siaran di TV9 terus dia menonton tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru masih lagi terus setia bersama dengan Tayyala Ustaz biar tahu jangan keliru dan uh, alhamdulillah para penonton ibu-ibu ayah-ayah bakal penghuni syurga Allah Subhanahu wa taala kita masih lagi bersama dengan al-fadil Ustaz Ahmad Tunizi Haji Ali untuk tafsir tarannum serta tadabbur surah as-saffat ayat yang ke-19 sehingga ayat yang ke-21 Kepada ustaz kita mengucapkan jutaan terima kasih kepada para penonton yang masih lagi kekal terus setia menonton kita sehinggalah detik dan juga saat ini dan saya nak mengambil kesempatan juga Ustaz ya. Mengucapkan tahniah kepada pasukan Morocco Ataupun oh. Maghribi Ustaz Ini semangat Pasukan Afrika pertama yang berjaya mara Kepelawanan separuh akhir Piala dunia dalam sejarah Ustaz Dan ia mengulangi sejarah Bagaimana kemenangan tentera Islam Maghribi satu ketika dahulu Menumpaskan tentera ataupun pasukan Portugis Di sejarah Ustaz Betul. saya kena sebut ini Ini hmm. satu kebanggaan juga untuk seluruh umat Islam Di seluruh dunia Alhamdulillah dan tengok bola jangan lupa dakwah kena selit Betul. juga ustaz. Ha masya-Allah tabarakallah. <laughs> Jadi tahun ni saya sokong lah. Ha, kalau ustaz sokong negara mana ustaz? Saya yang yang salih uh, yang kenangan manis <laughs> sebab saya pernah uh, menjuarai satu pertandingan tilawah hafazan di Maghribi 2011. 2011. Di Maghribi jauh di sana. Masya-Allah tabarakallah. Jadi saya ingat saya ada beberapa orang sertizah <laughs> dalam tayar ustaz pernah sampai di Morocco yeah. termasuklah ataudy mm -hmm. ustaz Muhadir Haji Jus. Oh, Jadi ustaz okay. dikira kira uh, kena sokong lah Ustaz. Insya-Allah. Baik Ustaz. Jom kita sambung. Uh, bagaimana hmm. tafsir antara nun surah sofat kita ada soalan daripada sahabat kita uh, mak Itun, boleh saya kita naikkan di Facebook baik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi pada ayat yang ke-21 lalu malaikat berkata kepada mereka ini ialah hari memutuskan hukum untuk memberi balasan yang dahulu kamu mendustakannya soalannya ustaz siapakah mereka-mereka yang dinyatakan dalam ayat ini? ustaz Okey. Um ayat yang ke-21, kalau kita dah baca rintitan daripada sebelum ini, lalu malaikat berkata kepada mereka ini iaitu hari ini adalah hari yang diputuskan yang kalian dustakan hari itu. Mm -hmm. Yang kamu dustakan hari kebangkitan. Sebab tu dalam ayat yang ke-22 sambungan akan datang nanti, mm -hmm. apa Allah Taala berfirman kepada malaikat, "Ushurul ladzina zalamu." Himpunkanlah semuanya orang-orang yang zalim dahulu dan orang-orang yang berkeadaan seperti mereka ini serta benda-benda yang mereka sembah. kita tahu kaum uh, ayat ini diturunkan ketika apa namanya kaum musyrik ke Mekah uh, berlaku uh, dialog ataupun berlaku Nabi dakwah kepada mereka untuk kembali kepada tauhid ataupun mempercayai wujudnya hari kebangkitan kehidupan selepas daripada kematian. Ah kerana manusia begitu. fitrah secara manusia ini kalaulah uh, tidak ada apa-apa, tidak ada hari kebangkitan maka mereka manusia tidak ada hala tuju. Bila ada dosa dan pahala, bila ada syurga dan neraka maka manusia ni nak dipisahkan mana satu manusia golongan yang baik, golongan yang beriman, golongan yang sentiasa berakhlak dengan golongan yang batil. Sebab tu dalam dalam ayat yang ke-22 ini uh, kumpulkanlah orang-orang yang telah menzalimi diri mereka sendiri mereka dengan kekufuran dengan asyirku uh, dengan melakukan kesyirikan dan melakukan kemaksiatan hmm. maka yang seumpama dengan ini itulah yang dimaksudkan orang-orang yang telah mendustakan mendustakan apa mendustakan hari kebangkitan hmm. sebab itu uh, kita uh, penting untuk kita beriman dengan hari akhiratnya. amin Uh, kerana hari, hari akhirat ni tidak ada manusia yang nak uh, kurang ke pahala. Tidak ada manusia yang nak beri pahala kepada orang lain. Walaupun orang dia sayang. Uh -huh. Kerana hari itu hari yang sangat besar. Pentingnya nilai, pentingnya beramal di atas dunia. Pentingnya buat baik di atas dunia. jangan uh, kata itu satu subhanallahnya kalau kita dah meninggal kita akan rasa Menyesalnya kenapa hmm. tak merapal betul. Oh, kalau Allah. boleh nak tambah banyak lagi. Hmm. Sebab Ya, ketika itu semua orang yakin orang-orang ya. ha? beriman pun yakin orang yang dah eh, sebagaimana golongan yang yang menyesat pun kata inna qinun hari ini kami dah yakin dah mm -hmm. tapi berbezalah situasinya wallah Allahu akbar Allah, Allah. insyaallah tabarakallah saya duk cari-cari tadi apa nama peperangan tu ustaz pagi sedikit ah, silap namanya silakan. perang qasrul kabir berlaku hmm. pada 1578 bagaimana angkatan tentera Morocco? berjaya membunuh raja portugis dan menghancurkan angkatan penaklukan portugis dipanggil the battle of the three kings oh. pada ketika itu dan ada pengaruh kerajaan Usmaniah juga pada ketika yeah. itu di aljazair. Satu pengulangan sejarah. Pengulangan sejarah Ustaz, sejarah yang besar untuk umat Islam. Baik Ustaz, berikutnya kita boleh raikan lagi soalan daripada Anna Karnina di Facebook. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Merujuk kepada ayat yang ke-21 surah as-Saffat Soalan Ustaz, adakah pada ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala tegas menyatakan kepada kaum musyrikin tentang keputusan buat mereka yang selalu mendustakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala? Dan yang kedua, adakah kata-kata kecaman dan cemuhan buat mereka dan mengapakah Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan malaikat memisahkan orang-orang kafir dan orang-orang mukmin dalam tempat pemberhentian mereka? Mohon penjelasan Ustaz kasih kepada yang bertanya benar ialah Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan kepada kaum musyrikin ayat ini ditujukan kepada orang-orang yang ingkar kepada hari pembalasan dan kita juga sebagaimana bila kita baca al-Quran walaupun kisah ini di dikhaskan ada sebab nuzul diturunkan kepada mereka dan sebagainya tetapi secara umumnya kita boleh mengambil pengajaran daripada ayat ini walaupun kita dah Islam kita dah Islam sejak daripada lahir lagi orang kata keturunan dan sebagainya tapi ayat ini benar-benar mengetuk pintu hati kita supaya kita minta Allah Subhanahu Wa Taala kekalkan kita dalam hidayah Allah Taala sentiasa hubungkan hati kita ni dengan al-Quran dengan kebenaran kerana kita bimbang kita bimbang kita bertemu dengan Allah kita tak tahu dalam keadaan kita beriman ataupun tidak sebab tu kita sentiasa belajar ilmu pegangan Kalau, kalau macam ni pegangnya okey ke tidak kalau macam dalam bab ini macam mana pegangan saya sebab tulah pedoman al-Quran yang selalu kita baca satu ayat demi satu ayat ini... akan menatijahkan kebaikan kepada kita. Ambil pedoman daripada al-Quran. Kenapa bila kita baca kisah-kisah daripada al-Quran, bila al-Quran nyatakan golongan orang-orang yang menyesal di hari akhirat, golongan orang-orang yang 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 huru-hara di hari akhirat, ya. sudah pasti dia akan memberi kekuatan kepada kita tak nak jadi macam tu. Sebab tu dalam banyak-banyak kisah bukan sekadar kisah kaum musyrikin bahkan nabi-nabi yang terdahulu yang lama daripada Nabi Muhammad SAW alaihi banyakkan dengan banyak ribuan itu Allah Taala pilih kisah tersebut dimuatkan dalam 30 juz al-Quran ni bila Allah yang pilih bukan manusia yang pilih Betul. sudah pasti penting. Allah sudah Allah pasti Allah. satu benda yang sangat besar hmm. ha, untuk kita meneladani kisah-kisah ha, daripada ayat-ayat Al-Quran Karim hmm. sudah pasti untuk menjadi uh, kita pembenting ataupun penguat semangat hmm. ha, kepada kita semua. Wallahualakbar insya-Allah hmm. tabarakallah mudah-mudahan terjawab uh, soalan sahabat kita yang bertanya itulah antara gambaran yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran. Kalau kita baca Quran ini, benda yang telah berlaku benda yang akan berlaku kita boleh tahu ya, Ustaz. allah, allah ni hebatnya mukjizat al-Quran ni Ustaz. Surat cinta daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Baik Ustaz, berikutnya kalau boleh kita raikan lagi soalan daripada sahabat Facebook kita Rosmahizan Abdullah bertanya. Baik, pada ayat yang ke-21 hmm. adakah malaikat yang berkata kepada manusia yang ingkar dan degil untuk menerima dakwah yang disampaikan dengan menyatakan Inilah hari ketika Allah Taala memberikan keputusan dan balasan tentang apa yang telah mereka dustakan. Apakah maksud malaikat berkata sedemikian? Mohon percerahan Ustaz, terima kasih. Baik Alhamdulillah, terima kasih yang fokus ataupun bertanya kepada ayat yang ke-21. Hmm. Boleh saya ulang sekali lagi, adakah malaikat yang berkata kepada manusia yang ingkar dan degil... Untuk menerima dakwah yang disampaikan dengan menyatakan inilah hari ketika Allah memberi keputusan dan balasan tentang apa yang mereka dustakan. Okey, uh, bila kita baca ayat Al Quran seperti mana saya sebut tadi uh, Al ibratu la uh, bi umumil lafzi la bi khususi sabab uh, tu keadaan uh, ulama tafsir melakukan eh uh, itulah sesatu uh, ayat itu tidaklah hanya dikhususkan kepada satu sebab tetapi hmm. boleh ambil sebab secara keseluruhan maka ayat ini malaikat berkata kepada mereka selepas serintitan daripada apa yang mereka mengejek mereka tidak mengendahkan al-Quran yang dibaca uh, mereka melihat kebenaran pun mereka apa nama ni uh, melawan kebenaran bahkan mereka tahu Nabi Muhammad orang yang paling amanah hmm. bahkan mereka mengakui Ha, tetapi oleh kerana faktor-faktor mm -hmm. tadi Mereka tidak mengendahkan Keeguan, faktor, keeguan. Ha, Sombong dan sejastas khiru Mereka sombong mm -hmm. Dengan sebab pertimbangan duniawi mm -hmm. Dengan sebab ekonomi nak jaga Kita kata puyuk nasi dan yeah. sebagainya Dengan sebab uh, tradisi dan dikata, uh, Kesombongan kaum dan sebagainya mm -hmm. Mereka mendorong uh, dakwah Nabi kita Muhammad SAW Walaupun Nabi tahu Nabi Muhammad adalah agama yang benar mm -hmm. ha, Kalau tidak mereka takutkan Celaan-celaan mereka yeah. ha, Mereka pasti ikut tapi oleh kerana itu mereka gagal. Hmm. Maka ayat ini menjadi pengajaran yang besar kepada kita semua supaya kita tak menjadi orang yang dustakan kepada agama, tak dustakan hari kiamat. Ha? Kalau kita dah menjadi orang Islam, menjadi orang beriman, alhamdulillah. Maka hari akhirat bagaimana kita? Hmm. Kita baca ayat al-Quran setiap hari kita baca alhamdulillah rabbil alamin, ar-rahmanir rahim, dalam solat kita. Sepatutnya setiap kali kita lafazkan surah Al-Fatihah yang kita dah menjadi orang Islam, orang beriman, menguatkan jiwa-jiwa kita semua bahawa kita akan dikembalikan kepada Allah. Yang menjadi masalah yang banyak berlaku apabila kita tidak merasakan kita kembali kepada Allah. Kita rasa tak apalah kita macam hero lah hmm. mana kita mungkin last kali beru kita meninggal <laughs> walaupun uh, setiap hari berlaku kawan-kawan kita jiran kita tinggal hmm. menunggu pada giliran kita lagi untuk kita mengada Allah hmm. Subhanahu Wa Taala maka marilah sama-sama kita menjadi orang yang benar uh, kita sentiasa baca doa wasaatu haqq wa liqa'uka haqq <tuk> pertemuan dengan-Mu adalah benar Dan hari akhirat adalah benar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam benar yang membawa kepada kita risalah hmm. tersebut. Wallahu a'lam. Insya-Allah tabarakallah. Hari ini kita dengar berita kematian orang. Dan kita tengok dalam Facebook telah pergi bertemu dengan Sang Pencipta sekian-sekian orang. Jadi hmm. mungkin esok betul. hari kita pula ustaz. Nah, lah gambar yang berada di dalam gambar tersebut ustaz. Masya-Allah. Hmm. Jadi apa persiapan kita untuk kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala? dan berikutnya ustaz kalau boleh dengan izin ustaz kita ya. raikan lagi ya. kita ada sahabat kita di Facebook Nur Dahlia Biru ayat yang ke-21 apakah persediaan dan amalan yang sepatutnya kita lakukan untuk menghadapi hari kebangkitan dan yang kedua bagaimanakah al-Quran boleh menjadi peguam bela dan memberikan syafaat kepada pembacanya pada hari Allah Subhanahu wa taala menjatuhkan hukuman ataupun keputusannya mohon perkongsian ilmu dari ustaz Baik terima kasih pada yang bertanya yang pertama persediaan amalan yang sepatut kita lakukan untuk hari kebangkitan hmm. bila seorang datang tentang Nabi SAW, bila hari kiamat ha, mata saah hmm. bila datang hari kiamat nabi kata apa ma'adat talaha apa yang telah kamu lakukan untuk persediaan untuk hari kamu nak bertemu dengan hari tersebut maka yang paling penting walaupun banyak teori-teori kata 2020 ah ha, 2012 2012 dah terlepas dan sebagainya ha, Nabi jawab apa? Apakah persediaan yang kita nak lakukan ...atau hmm, ataupun yeah. yang kita telah sediakan untuk bertemu dengan hari tersebut? Yeah. Tidak lain tidak bukan dengan bekalan amal soleh. Mantapkan iman kita dan amal soleh. Sebab itu dalam ayat Al-Quran, Allah Ta'ala gandengkan iman mesti dibuktikan dengan amal soleh. Kadang-kadang iman itu Allah Ta'ala sebut pula apa dia amalan seperti solat, seperti infak, seperti solat tahajud dan sebagainya. Maka kita jagalah amalan-amalan wajib, fardu, solat lima waktu, puasa bulan Ramadan dan sebagainya, zakat dan sebagainya. Apa yang telah di fardu kita jaga kemudian kita banyakkan amalan-amalan sunat untuk menampungkan kekurangan-kekurangan amalan-amalan wajib kita dan uh, sudah pastilah amalan-amalan uh, Quran yang kita lakukan baca Al-Quran, tadabbur Al-Quran akan menyelamatkan kita mudah-mudahan insya-Allah. Dan yang kedua, uh, Al-Quran menjadi peguam bela ataupun memberi syafaat kepada uh, pembacanya. Sudah pastilah dengan makna Al-Quran ini bukan um, uh, sekadar kita mengambil keberkatan itu tapi dengan makna kita baca dengan menghayati makna-maknanya tadabbur isi kandungannya supaya kita dapat ambil pengajaran. Tiga, sekurang-kurangnya tiga peranan kita kepada Al-Quran. Dengan masuk interaksi kita dengan Al-Quran. Baca, lepas tu kita akal memerhatikan makna, lidah membaca, akal memerhatikan makna, hati dapat mengambil pengajaran. Nah Tiga perkara ini kalau kita buat dengan Al-Quran, insyaAllah mudah-mudahan Al-Quran yang kita baca itu menjadi syafaat kepada kita semua sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yawmal qiyamah syafi'an li ashabi. Atau kama qala sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bacalah Quran sesungguhnya akan datang pada hari kiamat sebagai pemberi syafaat kepada pembacanya. Para penonton jangan ke mana-mana kita kembali selepas ini dalam tanda ustaz biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah sehingga ke hujung rancangan masih lagi terus setia bersama dengan Tayla Ustaz Biar Tahu Jangan Keliru. Alhamdulillah para penonton kita masih lagi pada membicarakan tafsir Taranum serta Tadabu Surah As-Sofat ayat yang ke-19 hingga ayat yang ke-21. Masih lagi bersama dengan al fadhil bintang ilmuwan kita Ustaz Ahmad Termizi Haji Ali dan uh, dalam kemeriahan dan kerancakan ustaz uh, kita piala dunia ni orang lelaki ni dia world cup ni tak boleh tinggal. Jadi apalah salahnya kiranya kita bangun pada waktu malam itu Ini pesanan tu diri saya terutamanya kita ambillah wudu ustaz uh, paling kurang dirikan solat sunat dua rakaat. Kemudian nak menonton TV silakan. Sambil-sambil pegang tasbih ustaz. jangan lupa istighfar banyak-banyak. Kerana tadi ustaz ada sebut apa persiapan kita ustaz ada nyatakan tadi. Apa persiapan yang kita lakukan? amal yang kita nak bawa bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi silakan apa pun aktiviti yang kita lakukan pastikan kita ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik Fadil Ustaz, tadi Ustaz ada sebut juga uh, tentang di awal tadi uh, tips ataupun panduan kepada anak-anak terutamanya anak-anak muda hari ini kita nak hantar nak ke asrama pun kebimbangan juga Ustaz. Jadi Ustaz ada sebut dua, mungkin ada tambahan. Yang pertama Ustaz sebut pesan kepada mereka jaga solat. Mm -hmm. dan yang kedua tentang pilihlah kawan yang betul mungkin mm -hmm. ada tambahan sikit pada Ustaz dan kurayan baik uh, uh, secara ringkasnya begitulah mm -hmm. uh, penama ini anak-anak uh, kita bila dah dimbesar uh, dengan dunia teknologi sekarang tak sama macam betul, dulu tak. kan kalau Cabaran. kalau kita dulu sekolah rendah tu uh, pengetahuan tu taklah sama macam mm -hmm. sekolah menengah tapi kalau kita lihat akhir-akhir ini -akhir sekolah menengah sekolah rendah itu dia punya kejadian-kejadian yang berlaku oh. uh, moral ataupun akhlak dan sebagainya uh, ia seolah-olah gambar yang tidak sesuai yang berlaku pada untuk sekolah oh. rendah macam sekolah menengah mm -hmm. jadi advanced, right? sangat advance ya bila kita ialah selidiki ataupun uh, dan sebagainya uh, tak dinafikan dengan mm -hmm. perkembangan uh, pesat uh, teknologi maklumat dengan handphone di hujung jari saja mereka dapat melihat segala macam-macam mm -hmm. jadi berlakulah uh, yang tak elok pun macam-macam juga yeah. Jadi uh, sudah pastilah untuk anak-anak kita dua perkara yang saya sebut tadi jelas uh, melalui Nabi SAW. So, Nabi sebut so, so. al maru ala dini khalili. Uh, seseorang itu dia akan ikut agama kawan dia. Mm -hmm. ha? Maka mm -hmm. falyanzur ila man yukhalil Maka kamu lihatlah dengan siapa dia dia berkawan. Maka kawan sangat penting dalam kehidupan kita. Maka ajar anak kita cara nak pilih kawan macam mana. Mm -hmm. Kan? Ha, nak pilih kawan macam mana? Okey. Abang kalau pilih kawan cuba tengok, pergi surau pergi surau sebelum 10 minit sebelum masuk waktu tengok siapa yang datang kalau siapa yang datang ketika itu itulah kawan kita Pegang ah, insyaallah Allah. nak cari kawan contoh <laughs> ah begitulah. kan tengok dekat majlis ilmu ah inilah kawan saya dan sebagainya bukan masuk kita tinggalkan kawan yang tak baik bukan, yeah. bukan masuk begitu tapi kita dalam proses nak membesar mm -hmm. kan? dalam waktu kita tidak ada kekuatan lagi untuk nak menasihat dan memberi dakwah dan sebagainya maka pilihlah kawan yang baik penting untuk kita ajar anak-anak kita. Pesan ke anak-anak kita nak pergi luar negara ke apa hmm. semua ke, ini pesanan utama. Dan yang kedua, jaga solat. Dua saja. Yang lain tu insya-Allah selamat solat bila jaga betul di awal kalau dia boleh solat tanpa kita suruh alhamdulillah di awal usia kalau dia boleh solat tanpa kita suruh kita tapi kita kena suruh dah dahulu proses tu tetap akan berlaku dia, dia akan solat dan ajar dia menyempurnakan solat dah solat bagus sempurnakan solat dengan masuk sempurnakan wudu dan sempurnakan sebelum lagi. lagi bersuci dan sebagainya apabila mereka boleh solat tanpa kita suruh insyaallah kena solat hmm. Allah jaga Allah ha? Allah jaga uh, inna solata tanha anil fahsya'i wal munkar kerana solat itu uh, yang sempurna solat yang sempurna hmm. dia akan mencegah uh, seseorang itu daripada perbuatan keji dan keji dan hmm. mungkar maka dua perkara ni saja tak payah kita kadang-kadang nak kalau beritahu ada 10 perkara ni nak bercakap Allah panjang <laughs> dia, dia punya tunggu hmm. tak hmm. tapi kalau dua perkara insyaallah ada boleh stay tunggu dua perkara saja pilih kawan yang elok jaga solat. Insya-Allah, insya Kadang-kadang insya insya tu Ustaz sampai kita pun jadi kadang-kadang tu segan juga nak yeah. tanya. wah Dah masuk waktu ni join solat. Mm. Sampai tahap macam tu Ustaz. Yeah. Bagaimana kejayaan mm. pendidikan mereka tu Itu penting Allah. bila Ustaz sebut tentang jaga solat, pilih kawan. Mm. Kerana environment tu, kita ialah dengan siapa kita bersahabat yeah. Ustaz eh. Yeah. Baik. Jadi mudah-mudahan apa yang telah pun dikongsikan oleh Fadil Ustaz kita dapat sama-sama amalkan dan juga sampaikan. Dan kita sudah tak sudah Ustaz, kita telah pun sampai ke penghujung rancangan. Jadi mungkin sebagai tiga pelan tindakan ataupun kesimpulan akhir untuk topik yang kita bicarakan pada pagi ini iaitu tafsir, taranum serta tadabur, surah as-sofas ayat yang ke-19 sehingga ayat yang ke-21. Tiga pelan tindakan Ustaz. Baik, uh, yang pertama uh, pengajaran yang boleh kita ambil ialah kita menjadi orang yang menyesal dahulu dekat dunia. Hmm. Biarlah kita sesal dahulu dekat dunia sebelum kita menyesal di hari akhirat. Hmm. Macam mana nak, nak menyesal? Perdoman dia daripada Al-Quran. Bila kita baca Al-Quran, kisah-kisah yang begitu banyak sudah pasti akan menjentik hati kita supaya kita tak jadi golongan tersebut. Alhamdulillah Allah cerita tentang Bani Isra'il kejahatan mereka, kedegilan mereka, kedangkalan mereka supaya apa? kita tak jadi seperti mereka. Mm -hmm. Tapi bila cerita orang beriman, kita nak jadi seperti orang-orang eh, Allah Taala puji. Mm -hmm. Dan yang kedua, mantapkanlah iman dengan melakukan amalan-amalan soleh. Mm -hmm. Dan yang ketiga, kita melakukan persediaan untuk hari akhirat, mm -hmm. menjagakan amal-amalan soleh kita, berakhlaklah dengan akhlak yang mulia. Mm -hmm. Banyak dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengisyaratkan masuk syurga dengan apa? tadi akhlak yang mulia. Mm -hmm. Taqwa dan husdul hmm. Wallahu a'lam. insya tabarakallah. Dan Semalam ustaz mungkin sebelum kita serahkan kepada Bapak Ustaz untuk uh, akhirnya kita doa. Semalam ada satu soalan yang dia minta saya sampaikan kepada ustaz berkenaan dengan uh, belajar dan juga membaca al-Quran di satu tempat ataupun masjid ni. Uh, satu orang jemaah dia kata ustaz minta tolong sampaikan kepada uh, ustaz yang mengajar Quran, saya nak tanya soalan dia kata ustaz, uh, salah tak kalau kita belajar dan juga membaca al-Quran secara dalam talian dan kemudiannya kita uh, improve ataupun improvise kita baiki dengan cara kita belajar dengan anak kita ustaz. Kadang-kadang kita belajar uh, pada hari ini ustaz ada juga para penonton dengan TikToknya dengan uh, media sosialnya. Jadi tidak ada hubungan ataupun tidak ada dua hala di situ ustaz. Hanya ada satu hala sahaja tetapi untuk nak memperbaiki bacaan itu mungkin sedikit kesukaran dan juga kepayahan. Jadi mungkin uh, ada panduan boleh tak belajar uh, dengan cara ataupun kaedah tersebut dan ataupun bagaimana ustaz mungkin sedikit terakhir ustaz. Benar uh, yang terbaik hmm. memanglah belajar secara fizikal berhadapan hmm. sebagaimana yang disunnahkan oleh nabi kita dengan jibril alaihi salam nabi tima quran dengan jibril baca hmm. nabi ikut dan sunat sampai kepada kita hari ini. Hmm. Walau macam mana pun dengan era teknologi yang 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 maju hari ini hmm. Alhamdulillah dengan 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 adanya teknik ataupun uh, secara platform online hmm. ataupun atas talian mereka boleh belajar al-Quran. Hmm. Bagi saya satu uh, kita kata alternatif yang sangat baik. Hmm. Mungkin buat ibu-ibu, mungkin buat buat ada orang-orang yang tak mampu nak untuk keluar daripada rumah yeah. uh, belajar secara online. Boleh belajar, hmm. tidak ada masalah. Uh, cuma uh, biar juga ada waktu kita bersemuka. Hmm. Kalau uh, yang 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 pandangan yang terkini daripada Dr Aiman Suaid dia kata hmm. gini. Kalau orang nak baca Quran secara online boleh. Hmm. Tapi kamu kena ada juga satu sesi yang kamu bertemu dengan ustaz online tu hmm. supaya ustaz tu dapat mengesahkan betul-betul yang baca dalam online ni kamu. Yeah. Ha, kalau dia hafalan supaya betul-betul dia hafal dia, dia buka tengok Quran kat rumah, hmm. dia test dekat luar. Kalau hmm. kita baca biasa nak betul huruf pun boleh tidak ada masalah. Sekurang-kurangnya membantu kita. Yeah. Karena hari ini... ...teknologi boleh tengok muka dan sebagainya. Betul. Lepas itu... Uh, quality audio pula... ...banyak alat-alat hmm. yang canggih... ...yang kita dapat dengar dengan jelas. Hatta huruf-huruf yang lemah pun... ...kadang-kadang saya pun... ...ada juga uh, kelas yang online. Huruf-huruf yang bersifat lemah... ...yang tak bunyi jelas pun... ...kalau dengar audio yang bagus... ...kita dapat dengar dengan jelas. Untuk begitu... Uh, adakan cari masa yang sesuai juga untuk bertemu supaya dapat mengesahkan uh, secara uh, lebih ter... bersemuka. Wallahualam. Mudah-mudahan menjadi panduan kepada kita untuk kita melazimi al-Quran. Dan Ustaz, kita tutup dengan sedikit doa ringkas mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati kita insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Ya Allah Tuhan kami ampunkanlah dosa kami ya Allah. Ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami ya Allah, sanak saudara kami ya Allah, muslimin muslimat ya Allah. Ya Allah berkatilah kehidupan kami ya Allah. Hubungkanlah hati-hati kami dengan Al-Quran ya Allah. Ya Allah jangan kau putuskan hubungan kami dengan Al-Quran ya Allah jadikanlah hati hati kami sebagai bekas untuk kami terima Al-Quran ya Allah jadikanlah Al-Quran yang kami baca benar-benar masuk dalam hati sanubari kami ya Allah dan berilah kekuatan kepada kami untuk kami beramal dengan isi kandungan berilah kekuatan kepada kami untuk terus kami melakukan kebaikan ya Allah meninggalkan kemungkaran dan cintakan kepada orang-orang miskin ya Allah ampunkan dosa-dosa kami semua ya Allah wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin amin amin ya rabbil alamin alhamdulillah sekali lagi jazakallah khair diucapkan kepada al fadil ustaz Ahmad Tamizi Jali atas kesudia untuk bersama-sama berkongsi dengan kita dalam telinga ustaz Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memanjangkan usia Ustaz amin, dalam ketaatan amin. kepada Allah dan ditambahkan ilmu pengetahuan untuk terus membimbing kita dunia dan juga akhirat insyaAllah. Dan uh, esok al Fadil Ustaz dan juga Sinan Peruntun, kita kembali bersiaran dalam Tainal Ustaz bersama moderator Da'i Hakim dan juga panel Ustaz Dr. Zahrudin Abdul Rahman dengan topiknya akhlak prinsip hukum. Apakah yang akan dibicarakan tentang prinsip hukum? Sama-sama kita nantikan esok jam dan juga waktu yang sama dalam tayangan Ustaz. Biar tahu, jangan keliru saudara. Senang penonton, ayuh sama-sama kita betulkan yang biasa dan sama-sama kita biasakan yang betul. Dan mari kita tangguh dengan kefaratul majlis. لان سوره العصر سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك، بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر، الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، والعفو منكم.